minum ni syaitan. Awak bina minum syaitan ni. Tak ada, belum lagi, belum lagi. Boleh selakkan lengan baju tak? Auzubillah minas syaitan. Tak ada apa, sekejap dia. Baca selawat banyak-banyak tau. Okey, okey, okey. Auzubillah, baca. Saya nak dengar, baca. Belum lagi. Oh, belum. Buka lemas tu. Belum lagi. Tak nak. Belum cocok, belum. Belum? Belum lagi, sekejap. Aku akan selakkan. Tengah nak prepare. Auzubillah minas syaitan. Mirajim. Ya Allah, ya Allah. Auzubillah minas syaitan. Mirajim, bismillahirrahmanirrahim. Auzubillah minas syaitan. Allahumma salli ala Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Sekarang kau nak tahu subhanallah.